I reporter. Yes? Oh, me. American reporter. Right. Very good.
Uche wayas ini maning tanah cerita deh, sah sensir nungguan ini cinta untuk sahaja. Masih uraga, ayun anggap sama pauki. Ayah kanjil budi, lantas masih lagi bah sah uche, mana maksud mika pulau raya na? Aduh, lantas masih maning tanah mika hau tu pangi. Masih tujuan mika ini mampu tahan lagi tu. Yes, acung mili reporter, ugan dagi lagi mai deh jiwa mita ngam deh. Ini amin gila ngak sah sana, mio ibu gila mita muhen deh. Okay, right? What? Uncle, aduh di ugan dan sing dagi. Ini amin gila mita kasih deh kanjil budi agat. Why not? Kerigi yaroi. Okay, please tell me. Aduh deh ayo. Kerigi umba. Nangi ini amin ngah tengah nampak mikup aduh dah. Ipai sabu biktu lagi leg mapan dah lost lehui hai bersih tam tholai na. Promise, promise, promise. Ayo wasat tu rajin. Very good. Sun lagi wari aduh ketemu lebi. Ha. Okay. What? His name? Oh, my name is Abasi. Abasi. Aduh gaya ngah tengah nampak naik tong popi mahasi maming na. Gloria. Lori, ipan saya mesti bersinggah dah. Kerana saya mesti bingkai bola. Bingkai, go, go, go. Reporter, okay. Hujit, wari ese. Aini isyak ibang tu lini dapne. Hujit isyak cakap. Mari cuma nasi dia reporter ini mukun. Okay, tell me. Yes, muna tahu reporter. British ke mukut kening tambah penggemar matung opor deka baka kolisana negi kerajaan. Ayuh saya, melati amu ini tabuk terikwe misa kau. Oh, matam dugi, matam dugi. Ayuh langgi macamane? Islam dharma ni. Bukan dandan lembu missing sahaja mangat minoriti orang baik kau ini na. Asumna, ini amin pukjian pelikne hebat saya. Ayuh kau ini thater oke. Aduh, reporter. Ini amin di, yang amat tinggal bermisalnya. Mana ibu anak harus nampak lisan ini. Insok lisan mereka semua pun hubungan mata di Januari kita di kun mengada. Koalisan kerajaan bu ini amin kutuk sendana. Maha kelengah sahaja makan sahaja. Aduh bunga si di reporter. Yang oh, kamu niti kaya anak kunda amir apa ugun lagi intrigating si di mangkri. Oh, apa nulis sahaja mangkri. Langsir terbemihoi lag, oh mohena ini amin ni mak. Atau pikir, si lap, esial lembak tak gila, usingu bi tabak tak jodra, masagi jipika hingga nabi tabak lap kiba, mewil sing hundra rom semua pemerang kangen kita. Sabi di thousand people. Yes. Aduh bo, ayi kau tengah hari bisa gloria bo, mahkirani wahelu, ayi macam bo thamthon pikir hari ti, mata mata, ayi lap kiri, magi mayok terlepi hari dun ayi bo amadi pan bo hana rki. Aiyi pun si sa, aiyi pun si kena dah mengasih deh. Victor dia agi lembap alas sih lah. Ipa sah lo tu lagi mana? Aduh tu so, ugan dah ada lagi bah. Iste kun cium doa dah. Lagi riba, sehi kun cagi makah ada lagi bah. Lagi sabi pun makau khutra. Ini amin girani kena bah. Acau utor mama pangko. Matam madu dah. Reporter aiyi sa Gloria ya hoki itu dah. Ini amin nak kau sah udar. Aduh bo, ya go. Ipai sah Victoria lagi lek mupalis lontur lagi ayam saya ini amanya kamera. Bahu si ayik tabuk dominer kipah koalisan kerajaan the military ini tabuk dominer kipah ayik amlo lun ti nebam bandela kubu misalnya mana bahu saya guna huran pirakhi. Merop, napaan sah Victoria lagi lek mupalis itu tabuk tu na atau pun mupam dicentrau. Napaan sah ini amine faham ibu damak nak koi mupam masih disoid lelak tu rehabi kipah bahu saya guna huran kangen lagi. Okay, excuse me uncle. What? Mandela hari misalnya si keram misal. Mandela? Yes. Yeah. Mandela hari bapak misalnya si hujung-hujung ini amingi yang hari singgal bapak melty amoina tabuk tu bapak misal. Oh, hujung-hujung ini amingi lekak sah sunsi dia awal bapak yang hari singgal misal amane? Aduh bu, ipai sah sunsi si nom ini si mana ngasih dah? Victor lagi lemba palas si tabuk tu atau pun mampam dah? Iskir tu sih lekak lembu ini ni report. What? Lari! Ipagi Gloria! Jomeh, ini reporter. Asal nak kau angkut itu lag tu kongbo saya. Awan Asia nak ipau sini hai nai. Tu, urabra, yo. Victoria lagi lembap pada asal benda pisah terbesar asal kau dibab. Masa gizi bihina pisah mukjian nak kipas saya. Kali, ini amin kita gula mila kau ima kual tare. Ipau cagi putih cuit terbang lagi. Come, come, let's go.